Sekarang kita lihat rules ketiga dalam logaritma, yang mana kita ada bentuk log A M kuasa N. Okay. Jadi N ini adalah kuasa untuk M sahaja. Dia bukannya kuasa untuk log. Okay. Perhatikan betul-betul lah, maksudnya M kuasa N tu dia berada macam ni. Okay. Di mana dia untuk N itu sahaja. Sekarang dia juga kita tulis sebagai MN tu di bracket macam tu lah. Tapi N ini masih lagi untuk M. Okay, jadi, apabila kita ada bentuk log seperti ini, kuasa N ini, okay, kuasa N ini, kita boleh pindahkan dia ke depan. Kita boleh pindahkan dia lah. Okay, turunkan dia. Okay, jadi, sudah dibaca kat sini. Eh. Jadi, dapatlah N, log M, log A, M. Okay, dan selalu pelajar dia confuse ataupun kesilapan yang pelajar buat apabila kuasa itu untuk log. Okay, nah ini dimaksudkan kuasa N untuk log. Untuk log semua sekali lah nilai log. Okay, yang ini, pelajar tidak boleh bawa N itu ke depan. Okay, tidak boleh ditulis seperti ini. Tak boleh. Okay, sebab N ini untuk log. Okay, untuk log. Jadi, dia tak boleh guna rules nombor 3. Okay, kita lihat contoh 1. Okay, log 4x. Okay, dia tak kisah base berapa lah sebab asalkan dia dalam satu log lah. Okay, jadi x ini kita pindah ke depan. Kita dapatlah x log 4. Okay, nombor 2. Okay, ln. Okay, dan ln ini adalah log base eksponen ya. Ln ini adalah adalah log. Jadi punca kuasa 2 ni adalah kuasa 1 per 2. Ya, kalau kita tukarkan dia kepada bentuk indeks, dia menjadi x kuasa 1 per 2. Jadi kuasa 1 per 2 ni kita boleh pindahkan ke depan. Kita dapat 1 per 2 ln x. Okay, nombor 3. Okay, nombor 3, 7x itu semuanya berada dalam set. Jadi kita tulis dahulu ataupun kita tukar dahulu set itu kepada bentuk indeks. Okay, 7x letak dalam bracket. Kuasa 1 per 2. Okay, yang merujuk kepada 7x itu adalah kuasa 1 per 2. Okay, so 7x itu kedua-duanya berada dalam set. Dan apabila kita nak bawa ke depan, bolehlah sebab kuasa 1 per 2 ini adalah untuk semua yang berada dalam bracket ini. Jadi kita boleh pindah ke depan. Okey, nombor 4. Okey, nombor 4 ni beza dia. Kuasa 3 ni hanya untuk x. Okey, kuasa 3. Kuasa 3 ni hanya untuk x, bukan untuk 5. Dia tak sama dengan nombor 3. Jadi pelajar tidak boleh pindahkan 3 itu ke depan. Tidak boleh. Okey, untuk kuasa itu pindah ke depan, kuasa itu mestilah menjadi kuasa kepada semua term yang dalam log ini. Okay, kalau di sebahagian saja, kita tak boleh nak pindah 3 tu ke depan. Jadi kat sini kita kena ceraikan dia. Jadi kita ambil log 3 M. Okay, sebab dia darab, 5 darab X kuasa 3. Kita darab antara 2 ni. Jadi kita boleh pecahkan dia menjadi tambah. So log 3 X kuasa 3. Jadi yang kita boleh pindahkan kuasa tu adalah term yang kedua inilah. Ini sahaja. Jadi 3 ni boleh pindah ke depan. Okey, dan inilah kita punya bentuk log. Berbeza dengan nombor 3 yang mana kita boleh terus pindahkan kuasa itu ke depan. Okey, yang ini tak boleh. Okay, ada perbezaan di antara soalan nombor 3 dan juga nombor 4. Okay, nombor 5. Okay, nombor 5 okay, hampir sama dengan nombor 4. Okay, kuasa 2 ni dia tidak kuasa kepada 25 juga ya. Jadi kuasa 2 ni tidak boleh pindah ke depan. Okay. Kita boleh guna cara seperti ini. Kita ceraikan 25 dengan y square tu, kita ceraikan dia, ataupun kita boleh tulis semula. Sebab kita tahu 25 ini adalah 5 kuasa 2. Okay, 25 ni
boleh tulis, mana kita buat indeks dalam itu. Okey, 5 kuasa 2 darab dengan y kuasa 2. Dalam ni. Jadinya apabila ada base walaupun berbeza, tak apa. Base yang berbeza tapi kuasa dia sama, kita boleh gabungkan base yang berbeza ini, yang berlainan ini tetapi kuasa yang sama. Okay, asalkan dia punya power tu yang sama. Jadi kita boleh tulis sebagai 5y kuasa 2. Okey. Jadinya 5y kuasa 2 ni, bentuk ini sama seperti nombor 3. Yang mana kuasa 2 ni adalah kuasa bagi 5 dan juga y. Jadi dia boleh pindah ke depan. Jika tak nak pindah seperti ini, boleh cerailah antara 25 dengan y square tersebut. Okay, kalau kita ceraikan lagi 5 dengan y ini, kita boleh buat. Okay, kuasa perkali 2 kat depan ini, dia kekal. Dan log 5, log base 5, 5y ni kita nak pecahkan dia. So, dia mesti berada di dalam bracket lah. Sebab 2 tu dia mesti darab dengan apa yang kita ubah di sini. Jadi, bila kita pecahkan dia, tambah sebab dia darab, 5 darab dengan y tu. Okay, dapat seperti ini. Okay, jadi log 5,5 ni, okay, kita akan lihat dalam properties yang seterusnya, yang mana nilai dia adalah 1. Jadi, 2 darab dengan 1 tambah log 5y. Okay, kalau nak expand, boleh expand ataupun biarlah keadaan seperti ini. Okey, nombor 6. Okey, kita ada 3 log 2 eksponen. Okey, yang kat sini saya nak tunjukkan. Kita boleh pindahkan. Kita boleh pindahkan perkali 3 ini menjadi kuasa. Okey. Kalau contoh yang sebelum ni, daripada kuasa kita pindah menjadi perkali. Jadi daripada perkali ni, kita nak jadikan dia kuasa. Jadi apabila dia naik menjadi kuasa, dia akan menjadi kuasa kepada semua yang berada dalam log itu, dalam log. Okey, soalan ini soalan log. Sama lah kan, log dengan log. Jadi, log 2 eksponen, bracketkan dia semua sekali kuasa 3. Okey, ini cara yang betul.